guys, welcome to my channel. Okay, so untuk hari ni ataupun untuk minggu ni kita akan tengok major pair forecast, especially yang semua yang related untuk US dollar lah. Okay, jadi sebelum tu jangan lupa untuk baca forex disclaimer. Trading forex exchange on the margin carries a high level of risk. Ni cuma adalah educational video. Okay, cuma sesuaikan analisa saya dengan analisa tuan-tuan ataupun puan-puan. Okay, yang mana yang nampak lebih direction ataupun arah sama dengan ataupun setup sama dengan analisa anda semua. Okay, jadi boleh entry ataupun ambil tapi dengan risk management yang sesuai lah. Tayo, trade at your own risk. Okay, jadi sebelum tu jangan lupa untuk klik subscribe button and bell icon. Okay, jom. Okay, so kita dekat trading view. Okay, kita akan review major pair forecast, tapi sebelum tu adalah macam saya kata, biasakan diri dengan kita tengok apa yang akan berlaku ataupun news yang akan berlaku untuk minggu ni. Okay, jadi kalau kita tengok untuk minggu ni, okay, so ini adalah Forex Factory. Okay, ini adalah Forex Factory. So boleh check dia punya website and then tengoklah. So kita nampak hari Isnin tak ada apa-apa news. Selasa, okay, Selasa agak menarik untuk Australian dollar. Yang Fed Chair Powell speak ni mungkin ada pergerakan sedikit, tapi tak berapa bagi saya. Untuk minggu ni takkan ada beberapa pergerakan lah, sebab minggu lepas kita ada FMC and then press conference. Okay, tapi yang akan menarik perhatian adalah yang ni. Okay, untuk Australian dollar. Okay, so mungkin Australian dollar boleh jadi weak ataupun boleh jadi kuat, bergantung pada saya rasa cash rate takkan ada perubahan, tapi statement tu kemungkinan besar akan keluar dovish. So kalau dovish, kita akan jangka Australian dollar akan melemah. Jadi boleh take note lah, nanti kita tengok dekat graph kita ataupun chart kita. Okay, and then normally New Zealand akan follow Australian dollar. Jadi apa-apa yang keluar kat sini, the next day immediately kita ada New Zealand dollar punya unemployment, and then governor dia pun speak. Okay, so sudah pastinya NZD pun dia akan ada spike ke atas ke bawah lah. Okay, so take note yang ni, especially saya rasa masa speech dia ni, yang dua ni. Okay, so yang masa speech ni, okay, akan ada pergerakan yang besar lah. Okay, okay, ni siapa yang suka trade GBP. Okay, GBP hari Khamis ni memang confirm GBP akan mencana naik ataupun menjunam. Okay, sebab kita ada official bank rate words. So mungkin akan ada bank rate ni saya rasa mungkin tak ubah, tapi yang word ni akan membuatkan GBP melemah ataupun kuat. Okay, jadi itu satulah. Okay, then next kita tengok, okay, Canadian dollar. Canadian dollar agak bullish sejak beberapa minggu ni. Even minggu lepas pun it was the strongest currency. So dia ada news dengan unemployment akan keluar. Okay, dengan sekali dengan NFP. Okay, so hari Jumaat ni akan menarik lah untuk trade Canadian dollar dengan US dollar. Okay, bukan maksud saya bukan USD CAD saja, maknanya any pairs that related to Canadian dollar dengan US dollar masa NFP. Okay guys, so itu adalah untuk news. Okay, jom kita pergi tengok kita punya major pair forecast. Okay, ini adalah DXY. DXY adalah kekuatan indeks untuk US dollar. Okay, macam saya forecast minggu lepas, US dollar kita jangka akan melemah dan akan menguat. So seperti dijangka memang dia buat, cuma dia turun sedikit, lebih sedikit daripada apa yang kita jangka. Okay, walaupun dia dah, orang kata, dah mula menunjukkan kekuatan. Selagi dia hold 90-90 ataupun this 89-50 level, saya masih jangka US dollar akan menguat. Okay, buat masa ni kita nampak bounce dia. Okay, maknanya dia hold this level, tapi macam saya kata, mungkin boleh berlaku dia turun ke bawah
and then still hold this level, maknanya kita still akan nampak US dollar melemah tapi menguat. Tapi buat masa ni saya more bias towards line hijau, maknanya kita akan nampak kekuatan orang kata kekuatan US dollar lah. Okey, itu tanpa maksud macam contoh Euro USD dia akan terus turun. Okey, walaupun saya tuliskan macam ni, mungkin boleh berlaku dia melemah sedikit, maknanya US dollar melemah then baru naik. Maksudnya EU dia akan boleh naik lepas tu baru turun. Okey, tapi long term at least untuk beberapa minggu atau beberapa bulan saya jangka US dollar akan menguat. Okay, so kita pergi dekat pair first AUD USD. Okay, kita start dengan daily time frame. Okay, daripada gambaran je daily time frame kita nampak macam dia buat head and shoulders. Okay, dia dah datang ke sini. So kita punya jangkaan, okay, saya jangka adalah ke bawah. Okay, so ini adalah jangka saya. Okay, at least dia sampai 0.74 lah. Okay, maknanya kita ada dalam 300 pip untuk dia nak turun. So kalau saya pergi dekat time frame kecil, okay, saya masih kata as long as dia masih bawah 0.79 atau 0.8, saya akan cuba cari peluang sell untuk AU. So sekarang ni kita nampak ada kelemahan, kemungkinan besar dia akan retrace balik ke atas, okay, then baru turun untuk cuba break yang ni ataupun break support ni, dan kalau dia break dan dia test balik dan baru turun. So maknanya dia berlaku macam ni lah, maknanya ke bawah begini. Jadi saya akan cari peluang sell untuk AU. Okay, tapi saya rasa hari Senin dia akan kuat dululah, dan masa news, kalau kita tengok news AUD adalah hari Selasa, so saya jangka sampai hari Selasa dia akan naik. Mungkin sebelum news dia spike atau masa news dia spike, lepas tu dia turun bawah. So itu adalah jangkaan saya untuk AU. Okay, so next pair saya tengok. Okay, EU. Okay, EU seperti dijangka, kita jangka memang dia akan ke atas and then dia akan ke turun bawah. Jadi dia dah hit this ni. Saya jangka dia akan ke atas lagi sedikit, tapi tak apa, saya rasa dia dah mula menunjukkan kelemahan EU. Okay, so apa yang boleh berlaku sekarang ni, EU mungkin boleh naik atas untuk test this level. Okay, ataupun kalau tak sampai 1.224 pun mungkin boleh sampai 1.22, maknanya dia naik lagi 50 pip daripada the previous higher high. Okay, so boleh berlaku. Tapi walau macam apa, kalau tak sampai, kalau dia sampai sini je ada rejection, kita boleh start short. Okay, dia boleh berlaku sama ada sini ataupun naik atas baru ni. Jadi kita punya stop loss kalau nak boleh letak atas ni. Okay, and then start sell daripada sini, tapi saya letak kat sini. So maknanya daripada time sekarang ni saya akan start sell EU. Okay, so kita boleh nampak mungkin dia akan naik atas, border wave, and then baru turun. Itu adalah untuk EU, sebab memang kita jangka dia akan sampai ke around this zone. Cuma kalau dapat dia naik atas sedikit, orang kata zone yang cantik lah untuk kita swing sell. So macam saya jangka, saya masih jangka dia akan pergi ke 1.16 ataupun 1.15 punya zone. Okay, so next one EU. Okay, sebelum pergi ke okay, kita pergi GU dulu baru pergi GJ. Okay, so GU pun sama, lebih kurang macam EU. Saya jangka ataupun dia dah sampai ke atas. Okay, dia dah turun bawah. Sekarang ni saya jangka dia akan naik atas on more time, maknanya dia akan naik macam ni. Okay, sampai ke sini baru turun ke bawah, maknanya something like this lah. Tapi kita ada Scottish election, Scotland punya election Rabu ke Khamis? Sekejap saya cek Scottish election, Scotland election bila? Oh, 6 Mei. Betul lah. So maknanya 6 Mei kita ada Scotland punya election. So saya jangka boleh berlaku GU terus melemah, maknanya dia tak sempat nak naik ke atas, dia dah terus maknanya dia mungkin buat retracement sedikit. Okay, lepas tu dah terus turun bawah, maknanya something like this. So boleh berlaku macam ni sebab GU
hari Khamis ada Scotland punya election, tambah pula hari Khamis ada ni GBP punya apa tu, monetary policy summary dengan policy report, okay, dengan facility votes, okay. So saya jangka GBP akan melemah lah, okay. So kita cari peluang untuk sell. Kalau ia pun dia mungkin spike ke atas tapi turun bawa balik lah. Kita ada lawan GBP, kita tengok ala-ala GBP JPY, okay. So GBP JPY macam saya bagi tahu minggu lepas, okay, memang kita nampak dia punya bounce sebab UJ kuat, okay, tapi dia dah sampai ke level yang boleh dikatakan agak sesuai lah. Sebab kalau kita tengok sini pun dah buat head and shoulder pattern, left shoulder, head, ni right shoulder. So sekarang ni kita jangka dia akan turun ke bawah lah. Kalau ia pun mungkin dia naik atas. Sekejap, saya ambil lain, okay. So saya jangka dia akan naik ke atas, retrace sedikit, lepas tu turun bearish, okay. Tapi kalau GU terlalu melemah, dia boleh terus ke bawah macam ni lah. Macam tadi saya kata, dia boleh terus ke bawah. Maknanya ni adalah satu lagi senario, maknanya dia tak sempat naik atas, dia terus melemah terus. So itu bergantung pada kekuatan atau kelemahan GBP dalam 2-3 hari ni. Tapi saya jangka even kalau dia kuat pun akan sampai level ni, dia akan turun, maknanya dia akan test balik 152 something sebelum turun bawah, at least dekat 148. So maknanya kita ada peluang almost sekarang ni, kalau tengok sini almost ada 300 pip untuk dia turun, okay. Itu adalah untuk GBP JPY. Next one kita tengok NZD/USD, okay. So NZD/USD selalunya follow AU, okay. So kita jangka memang bearish lah, sama macam AU. Kalau ia pun dia naik atas, test this left shoulder dekat 73 sen, maknanya dia naik semula. Sebab hari tu dia test pun almost dekat situ, jadi mungkin dia boleh buat satu high sebelum dia turun. Tapi kalau naik atas pun kita boleh cari peluang sell dengan kita punya risk reward yang cantik lah, maknanya stop loss ke atas ni ataupun nak atas sikit pun boleh, tapi agak jauh lah. Itu kalau siapa yang swing mungkin boleh letak situ. Ada kemungkinan dia naik ke atas, okay, dekat 73.10 around that, okay, then baru ni maknanya dia naik 150 pip baru dia turun, okay. Tapi apa-apa kita cuba cari peluang sell, tapi kalau nak scalping buy tu bolehlah sikit-sikit, okay. That's on NZD/USD, okay. USD CAD, okay, sebelum saya pergi USD CAD kita pergi tak apalah, USD CAD lah, okay. USD CAD kita tengok time frame besar. Ini adalah satu move yang agak besar, daripada 1.46 sampai ke 1.23. So maknanya almost 2,300 pip dia turun dalam setahun lebih, okay. So siapa yang sell dari sini tu memang dah jadi kaya raya lah, okay. Ini adalah satu pergerakan besar untuk pair USD, okay. Dia memang Canadian dollar kuat. Tapi kalau kita tengok ke left, sekarang ni kita dah capai satu tempat support, okay. Agak kuat juga 1.225 around this, okay. Kalau kita tengok ke daily time frame pun kita boleh nampak, okay. So kita dah nampak dekat satu support ni 1.224, 1.25, okay. Tapi kalau dia break, dia boleh pergi ke next one 1.21 lah, okay, ataupun 1.20, okay. Kalau kita pergi ke belakang sikit, kita nampak 1.22, 1.21 dengan 1.2019, okay. Tapi buat masa ni saya rasa dia dah buat macam falling wedge ni, ada peluang untuk dia nak retrace balik. So sekarang ni kita cari peluang untuk buy, okay, dalam retracement. Jadi saya rasa kita nampak ada tanda-tanda dia nak breakout ataupun dia dah breakout dalam time frame kecil untuk dia nak test at least sampai 1.24, okay, ataupun 1.25. Maknanya kita ada dalam 130 pip ataupun 230 pip. So kalau kita tengok dekat time frame kecil, okay, dia tengah buat base, okay. Kalau pergi ke time frame kecil lagi, kita nampak maknanya ada
strong support lah, sebab dia almost berapa lama ni dia kejap kalau kita nak tahu mana ni pembaris. Okay, kalau saya ambil dari sini ataupun sini pun almost 3 hari. Okay, 3 hari dia okay, dia hover dekat situ lah. Okay, so maknanya saya akan cari peluang buy untuk USD CAD. Next one, USD Chef. Okay, USD Chef agak menarik juga lepas dia bullish momentum. Sekarang ni dia turun balik 946 sampai ke ni 91, maknanya dalam 350 pip dia dah turun. Fibo level pun just nice dekat 91 and big round number. Saya rasa dia akan orang kata US dollar akan kuat dengan jangkaan kita untuk begini. So saya jangka USD Chef akan ke atas lah. Okay, kita dah nampak dekat time frame H4 pun dia dah mula naik. Okay, at least saya jangka dia akan test dekat 92 lah, 92 sen ataupun 93 sen. Dekat 1 hour kita dah nampak, okay, dia dah mula naik. Okay, so kita boleh cari peluang untuk buy untuk USD Chef. Okay, so USD JPY. Okay, USD JPY agak menarik, sama macam USD Chef. Dia naik, dia turun almost berapa ni, 111. Okay, lebih daripada 350 pip. USD Chef dengan USD JPY dia punya pergerakan lebih kurang sama, tapi UJ dia nampak agak ganas sedikit lah. Dia dah naik, bounce balik lagi awal, maknanya dari 1075 ke ni, maknanya 150 pip dia dah naik. Okay, banding dengan tadi USHF baru naik dalam berapa pip saja. So sekarang ni kita jangka mungkin UJ akan naik lagi sedikit. Okay, and then dia buat sideway ataupun dia continue, sebab long term kalau kita tengok weekly memang dia masih bearish. Okay, so sama ada kita tahu UJ akan turun terus ke bawah ataupun dia breakout ke atas. Tapi buat masa ni saya rasa lepas dah sampai ke sini mungkin dia akan sideway lah. Maknanya antara 110 hingga 107 atau 1, dia akan ranging dulu lah. Itu jangkaan saya. Okay guys, so kita ada peluang, okay, untuk GJ kita kata dalam 300-400 pip tadi. Even tadi satu lagi UCAD kita kata ada dalam 200 pip. Okay, dan GU pun kita kata ada dalam 300 pip, ada peluang. Dengan NU, AU pun kita nampak tadi ada peluang 100 lebih pip atau 200 pip. So bolehlah cari peluang untuk profit untuk minggu ni. Okay, so itu saja guys. So stay safe, stay home. Jangan lupa untuk like, share and subscribe.